Sidang Don Pelis bakal berlangsung selama 2 hari bermula 20 Mei ini. Ini berikutan tempoh 6 bulan persidangan Don yang akan tamat pada 12 Jun ini selepas sekali terakhir diadakan 12 Disember lepas. Yang di-Pertua Don Pelis, Datuk Hamdan Bahari ketika maklumkan perkara itu menjelaskan bagi persidangan kali ini, setiap sesi diperuntukkan 1 jam untuk pembentangan indictment serta sesi soal-jawab lisan. Pegawai Jabatan Kesihatan Negeri turut akan ditempatkan di pintu masuk kompleks DUN bagi pemeriksaan suhu badan setiap badan serta ketua-ketua jabatan yang menghadiri persidangan.